الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه جودة الحفظ والفهم وارزقنا الحكمة وثبات الذهن والعقل والحلم والعلم والنجاح في الدنيا والآخرة بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب العالمين أما بعد الحمد لله بشكر kita kehadir Allah Subhanahu wa taala kan dapat kita sama-sama pada pagi ini berada di dalam majlis ilmu mempelajari kitab Jam'ul Fawaid karangan Al-Alim Al-Allamatu Al-Syeikh Daud Al-Fatani rahimahullahu ta'ala. Kita masih lagi di bawah tajuk kelebihan Yaumul Ashura. Kelebihan Yaumul Ashura. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi fid darain amin. Ketahui olehmu bahawasanya telah mengambil setengah manusia akan hari Ashura itu hari raya, dan mengambil setengah mereka itu akan maktam, yakni tempat berdosa. Ada di setengah golongan menjadikan Yaumul Ashura ialah hari raya, dan mereka menjadikan hari tersebut sebagai hari maktam, iaitu hari yang dijadikan hari kesedihan. Maktam ni contohnya di Mesir banyak maktam. Bila orang meninggal dunia, maka dibuatkan rumah-rumah ataupun dibinakan kemah-kemah, dan di situlah ada qari baca Quran, dan orang yang hadir ni bagilah Coca-Cola dan juga Pepsi dan tu gula-gula. Ini dinamakan maktam, maktam sebagaimana yang disebut oleh Al-Imam Ibnu Rajab Al-Hanbali kitab Lataiful Ma'arif, menyatakan wa amma ittikhazhu ma'taman, adapun mereka yang menjadikan Yaumul Ashura ini sebagai maktam, kama taf'aluhu rafidatu, sebagaimana dilakukan oleh Syiah Rafidah. Hari kesedihan, hari kesedihan, ataupun diterjemahkan dalam kitab kita ni maktam, maktam bukan maksam tu, maktam, jadi tempat berdosa ataupun tempat kesedihan. Dan yang mengambil akan hari raya itu ialah orang Yahudi. Jadi orang Yahudi jadikan Yaumul Ashura ialah hari raya bagi dia. Dan adalah pada jahiliah mengikut mereka itu dengan Yahudi. Maka senya meriwayat Imam Muslim adalah hari Ashura itu hari yang dibesarkan dia oleh orang Yahudi, Yaumul Ashura. Dan mengambil mereka itu akan hari raya, dan memakai mereka itu akan perempuan mereka itu padanya akan segala pakaian. Jadi mengikut kaum Yahudi, Yaumul Ashura merupakan hari raya, dan perempuan-perempuan mereka memakai pakaian yang indah-indah pada hari Yaumul Ashura, iaitu hari raya bagi mereka.
dan mengambil akan maktam itu seperti barang yang dikerjakan oleh Ar-Rafidah, iaitu Syiah Ar-Rafidah, yang mengikut akan dia daripada setengah orang keliling kerana dibunuh Husain Ibnu Ali radhiyallahu anhuma. Jadi mereka pada hari Yaumul Asyura ketika itu buat maktam, berkeliling, berpusing-pusing dalam keadaan menunjukkan kesedihan. Ada yang menepuk-nepukkan dada. Mereka juga ada hujah. Dia kata yang tepuk dada ni, dia kata diriwayatkan daripada Imam Ahmad bahawa ketika mana Nabi SAW tengok cucunya Sayyidina Hasan dan Husain yang betul-betul seiras dengan Nabi SAW ialah Sayyidina Hasan, seiras betul dengan baginda Rasulullah SAW. Bila tengok Sayyidina Husain, tiba-tiba malaikat datang telah menepukkan sayapnya, tercampaklah di atas Sayyidina Husain ni ada seketul tanah. Malaikat kata inilah tanah Karbala, tanah Karbala, sesungguhnya cucumu akan dibunuh situ. Ini hadis dia, hadis dia kan. Oleh sebab itu Nabi pun dalam keadaan kesedihan telah menepukkan dada gitu, sedih cucu yang disayangi meninggal dunia, akan dibunuh di Karbala. Ujah itulah pada Yaumul Asyura mereka akan tepuk. Dia kata Nabi pun sendiri buat ketika mana Jibril alaihissalam datang bertemu dengannya. Ini hujah mereka yang mereka pakai, kenapa dia tepuk? Kenapa dia tepuk di situ? Kerana Nabi menepukkan dadanya, merasakan kesedihan di atas kematian, di atas berita ini bahawa cucunya akan dibunuh di Karbala. Saya pun tak mahu hurai Karbala ni panjang, sehingga ulama ada mengarang satu kitab kisah Sayyidina Husain radhiyallahu an. Kalau kita cerita pun disebut dalam kitab kita ni, jangan mengembalikan balik cerita-cerita yang mana cerita itu kata sudah berlaku. Cerita itu sudah berlaku dalam kitab kita ni. Sayyidina Husain radhiyallahu an dibunuh pada Yaumul Asyura. Jadi golongan-golongan Syiah Ar-Rafidah, maka iaitu daripada bid'ah dengan yang kejahatan. Jadi perkara itu adalah perkara bid'ah yang tidak pernah dilakukan oleh Nabi SAW dan para sahabat, iaitu buat maktam, tempat kesedihan. Maktam, tapi terjemah dalam kitab ini maksam. Maktam tempat disebut dalam beberapa kitab, termasuklah Lataiful Ma'arif di Imam Syekh Ibn Rajab Al-Hanbali menyebut maktam sebagaimana di negara Arab bila orang meninggal buatkan satu kemah yang disebut sebagai maktam. Di situlah orang sedih-sedih, menangis-nangis dan sebagainya. Ini maktam. Maktam ni bukan sunnah Nabi SAW. Maka iaitu daripada bina'ah yang kejahatan, dan daripada mereka itu yang disesatkan, disesatkan usaha mereka itu dalam hidup di dunia. Perbuatan ini perbuatan yang sesat, dan menyangka mereka itu, ini golongan Syiah Rafidah, bahawasanya ia terlebih baik perbuatannya. Mereka menyangka bahawa perbuatan mereka ini baik kerana tiada menyuruh Allah Ta'ala dan tiada menyuruh Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam dengan mengambil hari musibah anbiya dan mati mereka itu maktam, maka betapa pula orang yang kurang daripada martabat anbiya dan orang yang asli itu, orang yang menyebutkan citra bunuh Sayyidina Husain pada hari Asyura bagi manusia dan disuruh mencarikan kain dan membukakan kepalanya dan menyuruh mereka itu berdiri dan syafi' sebab asifnya atas musibah. Itu yang kita dengar, ya Husain, ya Husain, isfa' lana ya Husain. Mesia pun ada kan, dia minta syafaat kepada Sayyidina Husain. Disebut itu, disebut dalam kitab kita ni, perkara ni tak pernah dilakukan oleh para anbiya alaihimussalatu wassalam
yang mana mereka meninggal dunia wafat pun tak ada orang buat maktam untuk para anbiya alaihimussalatu wassalam, dan juga tidak pernah dilakukan oleh para sahabat radhiyallahu anhum, dan Allah pun tak suruh dan Nabi pun tak suruh. Dia kata Nabi pun tak pernah suruh dan Allah sendiri pun tak pernah suruh nak mencari-carikan baju. Ada yang meluka-lukakan badan, setitis darah yang jatuh ke bumi. Setitis darah yang jatuh ke bumi kerana mengingatkan pembunuhan Sayyidina Hussein. Ianya menyelamatkan daripada api neraka, begitulah lebih kurang hadis-hadis Syiah ni. Oleh sebab itu ada yang meluka-lukakan badan kerana dengan cara mereka itu menebuskan segala dosa. Nah, ini perkara ni adalah perkara yang sesat, dan menyuruh mereka itu berdiri dan syafi', minta syafaat sebab atas asif sedihnya atas musibah. Maka wajib atas segala orang yang memerintah negeri, maksudnya siapa-siapa yang menjadi ketua negara ataupun ketua negeri dan orang yang kuasa, bahawa menegah akan mereka itu. Kena tegah benda ni. Benda ni adalah perkara bid'ah. Perkara ini adalah perkara bid'ah. Dan daripada mendengar, tegahkan mereka daripada mendengar perkara-perkara ini, tiada diuzurkan pada mendengar kata Imam Ghazali. Dan lainnya haram atau wa'iz dan lainnya meriwayatkan akan berbunuh Hussein. Jadi ditegahkan mereka ini daripada mendengar kisah-kisah pembunuhan Sayyidina Hussein radhiyallahu anhu. Dan penceramah-penceramah dan pentazkirah adalah dihalang. Jangan membangkit-bangkitkan lagi cerita Sayyidina Hussein radhiyallahu anhu pada Yaumul Asyura. Yaumul Asyura. Sehingga Al-Imam Al-Ghazali menyebut, Imam Ghazali menyebut, dia kata haram tidak diuzurkan, tidak ada perkara yang diberikan kelonggaran kepada umat Islam memperingati kematian Sayyidina Hussein radhiyallahu anhu, dan menceritakan fitnah-fitnah yang berlaku ini adalah perkara itu kalau kamu dengar haram. Imam Ghazali kata haram. Haram atas wa'iz atas pentaskirah dan lainnya, ustaz-ustaz contoh, orang alim meriwayat akan berbunuh Hussein dan hikayat barang yang berlaku antara sahabat daripada perkahalian dan bantahan, maka bahawasanya yang demikian itu membawakan atas benci akan sahabat dan masuk berkata-kata pada hak mereka itu, dan mereka itu tunggul agama, sedangkan mereka itu adalah seumpama tunjak kepada agama para sahabat radhiyallahu anhum. Maka kita telah menuduh Sayyidina Muawiyah radhiyallahu an, sehingga semua yang pengikut Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu an, sehingga kita kapirkan pula Sayyidina Abu Hurairah, kita kapirkan pula Siti Aisyah radhiyallahu anha, kapirkan semua para sahabat kecuali empat saja yang tak masuk neraka. Yang lain itu semua murtad. Lain itu semua murtad. Ini golongan Syiah Ar-Rafidah. Syiah. Syiah. Menurut pandangan Imam Abu Hasan Asy'ari dalam kitab beliau Maqalat Al-Islamiyin, ada dua jilid kitab ni. Al-Imam Abu Hasan Asy'ari rahim radhiyallahu an, dan begitu Al-Imam Syahrustani dalam kitab dia Al-Milal wal Nihal mendefinisikan Syiah. Syiah ialah nama yang diberi kepada mereka yang mendakwa sebagai pengikut Sayyidina Ali radhiyallahu an wa karramallahu wajhah, dan mengagungkan lebih daripada para sahabat-sahabat yang lain. Mereka lahir secara menjadi apabila aliran ataupun mazhab selepas berlakunya ketegangan yang menjadi ekoran peperangan antara Sayyidina Ali dan juga Sayyidina Muawiyah radhiyallahu anhuma, dan syahidnya Sayyidina Ali radhiyallahu an, dan wafatnya angkatan pertama di kalangan Ahlul Bait radhiyallahu anhum, maka lahir pula di kalangan mereka pandangan-pandangan yang tersendiri berhubung dengan akidah dan syariat. Di antaranya mereka yang berpendapat bahawa kepimpinan negara menjadi salah satu daripada rukun
Jadi dalam akidah Syiah, melantik pemimpin ni ialah akidah. Dari sudut melantik pemimpin adalah termasuk rukun iman. Dalam bab al-imamah, dia rukun iman. Kita tak termasuk rukun imam, rukun iman. Tapi melantik pemimpin yang adil, yang bertakwa, itu satu kewajipan. Tapi tidak termasuk dalam rukun iman. Tapi Syiah dia masuk dalam rukun iman, iaitu al-imamah, melantik pimpinan. Adapun Syiah sekarang ni dia takiyah belaka. Kalau ikutkan asal akidah, ialah syarat imam mesti orang yang Islam, orang yang adil. Tidak boleh melantik orang lain. Dan dia dari kalangan Ahlul Bait. Ahlul Bait. Syiah yang ada sekarang ni dia takiyah belaka. Hakikatnya mereka tidak menerima gitu. Tidak harus kepada Nabi membiarkan dan menyerahkan kepada umat semata-mata, dan imam itu bersifat maksum. Imam 12 adalah maksum di kalangan mereka. Di antara nas yang dipegang oleh mereka itu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu." Sesiapa yang jadikan dia aku ini sebagai tuan, maka alilah yang dijadikan tuannya. Inilah yang dipegang oleh Syiah. Maknanya selepas wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang layak jadi khalifah ialah Sayyidina Ali. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, afdakum Ali, orang yang paling layak menjadi hakim di kalangan kamu ialah Ali. Nas yang khafi di antaranya ialah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perintah menghantar Ali karramallahu wajhah untuk membaca surah Taubah, suratul Bara'ah kepada jamaah haji, dan bukannya Abu Bakar. Banyak diutuskan Sayyidina Ali, Sayyidina Ali, menunjukkan bahawa kepimpinan selepas wafatnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah Ali. Dia pegang dalil hadis dan juga petunjuk-petunjuk yang lain yang menunjukkan bahawa Ali lah yang selayak jadi khalifah. Oleh sebab itulah maka kepimpinan negara Islam mestilah diserah kepada Ali radhiyallahu an dan keturunannya. Melantik orang lain bererti merampas hak dan melantik orang yang kurang kelayakan, bahkan ada di antara mereka yang mengatakan zalim dan kafir. Ini disebut oleh Al-Imam Abu Hasan Asy'ari dalam kitab Maqalat Al-Islamiyyin. Akhirnya Syiah berpecah kepada mazhab-mazhab yang banyak. Syiah ni dia banyak pecahan dia. Dan ada yang sederhana dan ada yang melampau sehingga terkeluar di kalangan orang Islam. Di antara mazhab mereka ialah Zaidiyah. Ini ramai di banyak di Yaman. Mereka ialah pengikut Imam Zaid ibn Ali Zainul Abidin radhiyallahu anhuma. Imam Zaid dikenali dengan Abu Muhammad atau Abu Hasan. Golongan ini dianggap sebagai paling hampir dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Paling hampir. Oleh sebab itu mereka juga fiqh dia hampir dengan kita. Golongan Syiah Zaidiyah ini dia memperakui khalifah Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar, tapi yang paling layak ialah Ali. Mereka menerima kepimpinan Sayyidina Umar, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar dan Sayyidina Uthman, tetapi yang paling layak ialah Ali. Paling layak ialah Ali. Mereka tidaklah menganggap martabat imam itu seperti martabat Nabi. Golongan Syiah Zaidiyah dia paling ramai di Yaman. Mereka tidaklah mengkafirkan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka berpendapat Imam Zaid paling layak menjadi imam selepas syahidnya Sayyidina Hussein. Selepas syahidnya Sayyidina Hussein, yang paling layak ialah Sayyidina Zaid. Kemudian kepada zuriat keturunan Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha, mengiktiraf Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma sebagai imam negara Islam, walaupun Ali lebih layak. Yani orang yang kurang syaratnya boleh menjadi khalifah walaupun ada orang yang paling layak. Imam tidak mestinya maksum. Dalam perkara tauhid mereka lebih hampir kepada Mu'tazilah, mazhab Zaidiyah. Tetapi dalam perkara fiqh mereka lebih hampir kepada mazhab kita Al-Imam Syafi'i. Sebab itu orang Yaman ni
Syiah-syiah Zaidiyah di Yaman, fiqh dia lebih kurang kita. Ha. Sini memang selalu mereka akan berkata, berkata Imam Zaid, berkata Sayyidina Zaid. Ha. Dia kerana dia mirip kepada Ahlus Sunnah wal Jamaah, dia sudut fiqh ni mirip dengan Imam Syafi'i. Berat dengan Imam Syafi'i. Imam Zaid radhiyallahu an telah gugur syahid bersama-sama beberapa orang pengikutnya ketika mereka keluar untuk menentang bala tentera kerajaan Umayyah, Umayyah yang menentangnya di zaman pemerintahan Hisham ibnu Abdul Malik, iaitu pada hari Isnin bulan Safar tahun 122 Hijriah. Tahun 122 Hijriah. Ini mazhab juga pecahan daripada Syiah. Ini dinamakan Syiah Zaidiyah. Kemudian mazhab Zaidiyah ini pula berpecah kepada tiga mazhab. Daripada Zaidiyah berpecah jadi tiga. Yang pertama dinamakan Al-Jarudiyah namanya. Pengikut kepada Abu Jarud Sulaiman ibn Zaid ibn Ali Zaid. Dia telah menyelewing kepada ajaran Imam Zaid radhiyallahu an. Di antara ajaran mazhab ini ialah bahawa Hasan menjadi imam selepas ayahnya. Kemudian Husain, mana selepas wafatnya Sayyidina Ali, yang paling layak ialah Hasan. Kemudian diiringi Husain. Dengan wasiat daripada Ali radhiyallahu an. Di kalangan mereka ada yang berpendapat bahawa Imam Mahdi yang zahir di akhir zaman itu ialah Muhammad ibnu Abdullah ibnu Hasan ibnu Hasan ibni Ali, yang dikenali dengan An-Nafsul Zakiyah, iaitu yang dibunuh syahid di zaman kerajaan Abbasiyah. Pecahan daripada Syiah Zaidiyah ni yang kedua, Sulaimaniyah namanya. Pengikut Sulaiman ibnu Jaril Az-Zaidi, mereka mengisbatkan Khalifah Abu Bakar dan Umar, padahal Ali yang terlebih layak, mengecam dengan sekerasnya akan Sayyidina Osman, Aisyah, Talha, Az-Zubair kerana menentang Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Dan pecahan yang ketiga daripada Syiah Zaidiyah ialah Al-Battariyah namanya. Al-Battariyah, pengikut Hasan ibn Saleh ibn Yahya, mereka mengakui Khalifah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar radhiyallahu anhuma, dan tidak menjadikan salah kita melantik mereka berdua. Sayyidina Osman radhiyallahu an, kita tidak boleh berkata apa-apa terhadapnya kerana dia telah termasuk di kalangan 10 orang sahabat yang dijamin syurga oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini akidah dia. Battariyah ni. Adapun kesilapannya, kita serahkan kepada Allah. Ada cara dia. Kedudukan Ali di sisi mereka adalah manusia yang paling afdal selepas wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini mazhab yang pecahan daripada Syiah Zaidiyah. Dan ada Syiah Imamiyah nama dia. Mereka ialah golongan Syiah yang kedua lebih hampir diusahakan ke arah perpaduan dengan umat Islam seluruhnya, dan merupakan golongan Syiah yang paling ramai pengikutnya, iaitu 2/3 penduduk Iran, separuh daripada penduduk Iraq, 100,000 penduduk Lebanon, beberapa juta di Indonesia, di Asia Tengah, dijajah oleh komunis Rusia. Kebanyakan mereka ni beraliran, ada beraliran Syiah Imamiyah, Syiah Imamiyah. Mereka dikenali juga dengan nama mazhab Ja'fariyah, yang disebahkan kepada Imam Ja'far As-Sadiq. Sehingga kalau di Lebanon, di sana ada undang-undang iaitu Ahwas Sasiyah ala Mazhabil Ja'fari di Lebanon. Di sana, sehingga kalau kita tengok di Iraq pun, yang berkaitan tentang kekeluargaan ni dikarang 5 mazhab. Yang kelima iaitu mazhab Ja'fariyah, mazhab Syiah Ja'fari. Mereka dikenali juga dengan nama mazhab Isna Asyariyah, iaitu Imam 12, kerana mereka menentukan 12 imam, iaitu Ali ibn Abi Talib, Al-Hasan, Al-Husain, Ali ibn Husain, ataupun gelaran Zainul Abidin, Muhammad ibn Ali ibn Husain, Muhammad Al-Bakir, Ja'far ibn Muhammad, iaitu Ja'far Sadiq,
Musa ibnu Ja'far, iaitu Ja'far Kazim, Musa Kazim, Ali ibnu Musa Ridha, Muhammad ibnu Ali, Ali ibnu Muhammad Al-Hadi, Hasan ibnu Ali Askari, dan Muhammad ibnu Hasan Mahdi, yang gaib pada tahun 329 Hijriah, di mana menurut kepercayaan Imamiah, kepercayaan mereka akan zahir menjadi Imam Mahdi di akhir zaman. Di akhir zaman. Ini Syiah Imamiah. Dia ada Syiah yang dimakan Syiah Al-Baqiriyah Wal-Ja'fariyah. Mereka ialah pengikut kepada Muhammad Al-Baqir, Imam yang kelima, menurut senarai imam-imam mereka. Ada pecahan Baqiriyah dan juga Ja'far Sadiq, iaitu Ja'fariyah. Dan ada nama ni lagi, dan berpecah pula daripada mereka ini kepada An-Nausiyah, pengikut seorang yang bernama Naus. Naus. Mereka berpendapat Ja'far Sadiq dipilih menjadi imam secara nas daripada imam Al-Baqir. Ini kepercayaan Syiah An-Nausiyah. Ada Syiah Al-Ammariyah, nisbah kepada Ammar yang nisbahkan kepada Abdullah Al-Aftah, anak kepada Imam Ja'far Sadiq. Mereka berpendapat bahawa Imam Ja'far berpesan supaya melantik anaknya Abdullah menjadi imam. Kemudian yang ketiga, Sumaitiyah. Mereka ialah pengikut kepada Yahya ibn Abi Sufyan, yang juga menjadi pengikut kepada Mukhtar ibn Abi Ubaid As-Saqafi, As-Saqaqi rahimahullah ta'ala, dan dibunuh bersamanya. Mereka berpendapat bahawa imam itu menjadi nas daripada Imam Ja'far kepada anak dia. Wah, Syiah pecah berapa banyak. Kemudian ada Syiah Mausawiyah, ada Syiah yang dinamakan Syiah Qut'iyah, ada Syiah iaitu Al-Waqifah, nisbah kepada Imam Musa, tidak mati, dia akan zahir semula setelah gaib. Itu sebab dia waqif, terhenti, tidak mati sebenarnya. Dan di antaranya yang paling ghulu di kalangan Syiah ni, Sibaniyah, mengikut ajaran yang dibawa oleh Abdullah bin Sabak. Oleh sebab itu Sibaniyah nama dia, berasal daripada Yahudi kemudian mengaku Islam. Ini Syiah As-Sibaniyah daripada Abdullah bin Sabak. Kemudian Ismailiyah, kemudian Syiah Al-Batiniyah. Golongan Syiah Batiniyah dinamakan Batiniyah kerana mereka berkata bahawa syariah ini ada zahir ada batin. Ini menusuk dalam ilmu hakikat, termasuklah negara kita ni. Begitu juga dengan ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang dia kata Muhammad zahir, Muhammad batin. Mereka ini mentakwil ayat-ayat Allah dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara akidah mereka, akidah mereka ini yang telah mentafsirkan contoh haji, bukan maksud pergi haji Baitillah al-Haram, maksud haji ialah ziarah imam. Puasa ialah menahan rahsia imam, bukannya tak makan dan tak minum. Haram berzina, zina itu ialah. Oleh sebab itu golongan hakikat ni dengan terikat sesat ni, dia boleh berzina. Zina ni dia kata mendedahkan rahsia khalifah. Tok Syekh, adapun zina biasa ni tak ada, dia kata. Ini jenis-jenis, ataupun kalau kita tengok buku-buku hakikat, ada zahir ada batin, mahsyar, apa itu mahsyar, sirat lah, apa semua ni, ni dia zahir dengan zahir batin ni tidak ada dalam hadis. Ini adalah susulan daripada kepahaman Syiah Batiniyah yang telah menusuk dalam golongan-golongan Batiniyah ni. Mereka menganggap itulah terlebih baik, Syiah Batiniyah. Jaga-jaga Syiah Batiniyah ni. Dan seterusnya Syiah Rafidah. Mereka pada asalnya orang-orang yang berpisah daripada Imam Zaid bin Ali rahimahullahu ta'ala. Kerana Imam Zaid mengaku Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar radhiyallahu anhumah, tetapi mereka enggan mengikut. Pecahan Syiah Rafidah ni, di mana perkataan Rafidah atau Rawafid itu
daripada perkataan ar-rafdu yang memberi erti enggan. Menurut pendapat setengah ulama, orang yang menggelarkan mereka dengan nama itu ialah Al-Mughirah Ibn Sa'id apabila mereka enggan mematuhi Imam Zaid radhiyallahu an dan membiarkan sehingga dibunuh oleh musuh. Menurut Al-Maqrizi pula, mereka ialah golongan yang melampaui kasih kepada Sayyidina Ali radhiyallahu an dan melampaui benci kepada Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Osman dan Aisyah radhiyallahu anhum. Golongan ini juga mempunyai iktiqad yang lain daripada kita. Di antaranya ialah mereka berkata tidak layak menjadi khalifah melainkan daripada anak cucu Sayyidina Ali radhiyallahu an. Tidak wajib berjihad melainkan setelah lahirnya Imam Ridha. Syiah Rafidah ni juga tak wajib sembahyang Jumaat kecualinya zahir juga imam. Imam Mahdi tidak wajib sembahyang Jumaat. Kalau ramai Syiah di Malaysia ni, Masjid Al-Azim kosong. Tak ada sembahyang Jumaat. Tidak wajib berjihad melainkan setelah lahirnya Imam Ridha yang diseru dari langit supaya dipatuhi perintahnya. Allah mewajibkan sembahyang 50 waktu pada tiap-tiap hari dan malam, tetapi mereka bersembahyang dengan 3 waktu sahaja. Syiah ni memang sembahyang 3 waktu. Kerana mereka berpandangan bahawa golongan-golongan musyrikin ini bukan najis pada akidah tapi najis pada zahir juga. Innamal musyrikuna najasun najasun, sesungguhnya orang-orang musyrikin ini adalah najis. Najis mana bila bersentuh dengan mereka najis. Bersentuh dengan golongan musyrikin ini najis. Jadi bila nak semayang zuhur ni payah. Sebab bau tambah dalam masyarakat yang majmuk. Yang sesuai ialah semayang asar. Lepas itu asar nanti balik-balik mandi-mandi tukar pakaian, mana boleh semayang. Dan mereka menjamak seumur hidup. Menjamak seumur hidup. Maghrib pun. Oleh sebab itu kalau kita pergi Masjid Nabawi kan, cuba kita tengok. Mula-mula ramai maghrib. Isyak kan tak ada orang dah. Dengan syiah tak ada dah. Isyak orang datang lambat itu ada. Tapi kalau dah semayang maghrib, dah habis, dijamak balik. Begitu kalau dia jamak waktu zuhur, asalkan tak nampak geng-geng syiah di Masjid Nabawi dan Masjidil Haram. Sebab dia telah jamak waktu zuhur. Golongan Syiah Rafidah ini memusuhi Malaikat Jibril kerana silap menurunkan wahyu. Ini memang Syiah Rafidah. Menjadikan malaikat tersilap turun wahyu, sepatut turun wahyu kepada Sayyidina Ali. Terturun wahyu kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menjadikan imam-imam mereka seperti Tuhan dan menyembah kubur-kubur imam mereka itu. Dan lain lagi yang membawa mereka terpesong daripada menjadi ahli Islam. Syiah Rafidah. Syiah ni pun macam-macam pecahannya. Nak bacakan terlalu banyak yang disebut oleh Al-Imam Syahrustani rahimallahu taala kila al-milal wal nihal. Itu sebab sedikit tentang pecahan mazhab Syiah. Sama balik kita. Jadi Tok Syekh kita kata jangan terikut dengan pahaman-pahaman Syiah Rafidah, terutama hari kesedihan memperingati kewafatan Sayyidina Hussein radhiyallahu an, sehingga mereka ni menepuk-nepukkan dada, meluka-lukakan badan. Semua ini adalah perkara bid'ah yang tidak ada terdapat dalam Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan jangan pula hari tersebut menceritakan lagi, membangkitkan balik lagi fitnah-fitnah di kalangan para sahabat radhiyallahu anhum. Adalah lebih baik kita serahkan sahaja kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sama balik kita. Kata Imam Syafi'in dan jamaah daripada salaf, demikian itu darah yang hendak disucikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala daripadanya pada tangan kami, maka hendaklah kami sucikan daripada lidah kami sekalian daripada awal bab ini. Hamba nakal daripada muqaddimah ajhuri
pada Fadail Ashura, wallahu alam. Jadi kata Al-Imam Syafi'i, sebelum kita nak minta Allah bersihkan kita ni daripada segala-galanya, bersihkan, selamatkan daripada peniaga, selamatkan lidah kita ni dulu. Jangan kita memaki-maki para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jangan kita mengkafirkan. Mereka ini tak sampai kafir, tapi hukumnya adalah fasik. Apa hukum golongan-golongan Syiah memaki-maki Sayyidina Ali, memaki Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha sehingga selalu menyebut la'natullah, la'natullahi alaiki ya Aisyah. Ini ucapan yang biasa didengar di kalangan Syiah Rafidah. La'natullahi alaiki ya Aisyah. La'nat Allah ke atas kau ha Aisyah. La'natullahi alaika ya Abu Bakrin, ya Umar. Ucapan mereka ini tak jadi kafir. Dia tak jadi kafir. Tetapi jadi fasik kerana melakukan dosa besar. Dosa besar. Oleh sebab itu Syiah ini masih lagi dihukum sebagai orang Islam. Masih lagi dihukum sebagai orang Islam. Tetapi kalau Syiah ini melampau sangat sehingga yang telah kita bahaskan, takut sampai kepada satu tahap ia jadi orang kafir. Itu orang kata kalau Syiah ni kafir, kenapa boleh mengerjakan ibadat haji? Dah lama kena tahan. Orang kata berapa ramai Syiah daripada Iran mengerjakan umrah haji, berapa ramai Syiah daripada Iraq mengerjakan umrah dan haji, berapa ramai daripada Lebanon mengerjakan umrah dan haji, boleh masuk Mekah? Ya, mencerca ini dalam ahli sunnah wal jamaah, ia tidak sampai tarak kafir, tetapi dia melakukan dosa besar. Dia melakukan dosa besar. Dia melakukan dosa besar, maka kedudukan mereka ini fasik. Jangan sampai fasik yang membawa kepada kafir. Jangan sampai fasik membawa kepada kafir. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Wallahu a'lam. Tuan Syekh kita kata, kebanyakan dalil-dalil yang kubawa ini kupetik dalam kitab karangan ulama yang terkenal Al-Imamul Ajhuri nama dia. Al-Imam Ajhuri ni ulama Azhar, ulama Mesir yang alim, mengarang kitab Fadail, menceritakan tentang kelebihan-kelebihan hari-hari ini, kelebihan bulan-bulan. Al-Imam Ajhuri rahimahullah taala. Hikayat kata Al-Imamun Nasafi, ini kisah lagi. Al-Imamun Nasafi, tafsir beliau yang terkenal, tafsir Al-Imam An-Nasafi. Al-Imam An-Nasafi menyebut bahawasanya orang kena tawan, ataupun dalam bahasa Arab nama dia asir. Orang tawanan ini dia lari daripada orang kafir. Mana orang kafir telah tawan dia. Jadi dia dapat melarikan diri daripada tawanan orang kafir. Itu kisah yang disebut oleh Al-Imam An-Nasafi. Inna asiran haram min al-kuffar fi yaumil asyura. Kata Al-Imam An-Nasafi rahimahullahu taala bahwasanya saya masa duduk di Mesir dulu, kitab tafsir Imam Nasafi ini dibaca dalam ma'had al-ma'had al-Azhariyah. Pada satu ketika dulu, ketika seorang presiden, saya tak mau sebut nama presiden Mesir, dah meninggal dah, dia telah mengharamkan membaca kitab tafsir Nasafi. Satu ketika Azhar tidak mengajar tafsir Nasafi, kerana dalam tafsir Nasafi Al-Imam An-Nasafi ini telah diberikan ilham oleh Allah, telah lahirnya seorang pemimpin Mesir daripada kampung sekian-sekian menjadi ketua kepada Mesir. Dia jadi pemimpinlah, presiden Mesir. Dia tak sebut presidenan zaman itu. Dalam bahasa Arab mana menjadi amir, dan telah melakukan kezaliman dan membunuh ramainya para alim ulama. Cari-cari sebut, ternyata ada seorang presiden Mesir yang lahir di kampung tersebut, sekarang jadi presiden, zalim, bunuh ramai ulama. Bila baca di kelas-kelas, orang kata presiden ni, ada presiden kan. Maka kitab tafsir Nasafi satu ketika dulu
telah diharamkan mengajar di Ma'had Azhar tapi dikembalikan selepas dia meninggal dunia. Dulu saya masa belajar dekat Masjid Azhar, tegur sikit presiden pun boleh kena. Ada seorang doktor ni mengajar tafsir. Kita tidak boleh menisbahkan isteri contohnya, isteri binti ayah dia, binti ayah dia lah. Jangan nama dia, nama dia, kata nama dia siapa? Nama dia Salma. Suami dia nama Ahmad, Salma Ahmad. Kan? Mana boleh? Ahmad tu bukan ayah dia. Ramai orang ikut ni. Macam cerita orang putih. Tiba-tiba ada, saya bagi contoh, Su campur Su. Jadi Su-Su. Orang Arab sebut kan. Seorang pelajar ramai-ramai tu, dia sebut menyampuk Suzan Mubarak, dia kata. Suzan Mubarak. Semasa masa tu Suzan, Suzan Mubarak. Su Ziyadah Su. Su-Su. Orang ni menyampuk Suzan Mubarak. Besok tak ada dah Tok Syekh. Sampai saya balik saya tak tahu dia. Wuyup habis. Masuk dalam penjara terus. Balik habis mengajar ni kena tangkap terus. Dia bukan dia yang cakap. Yang cakap anak murid je. Dahsyat tak dahsyat tu. Ha, masa tu saya hadir dalam pengajian. Lala ana la aku. Dia kata aku tak cakap macam tu. Tetapi kerana awak menyampuk ni. Dahsyat tak dahsyat mesti. Mubarak pun jatuh habis. Suzan Mubarak. Jadi Suzan dicampur Mubarak jadi Suzan Mubarak. Suzan Mubarak. Mana boleh? Mubarak tu suami dia. Bukan bapak dia. Hukumnya haram. Mudana. Hukumnya haram. Nisbah kepada bapaknya. Jangan disebah kepada suami. Wah, begitu. Apatah lagi presiden-presiden sebelum ni. Al-Imam An-Nasafi seorang ulama yang kasyaf. Ha? Ulama yang kasyaf. Sama balik kisah Al-Imam An-Nasafi. Al-Imam An-Nasafi rahimahullah ta'ala berkata, kes ini cerita, dia ceritakan, bahawa ada orang kena tawan, telah lari mereka, telah lari. Telah lari daripada kafir. Saya ambil bahasa Arab begini, inna asiran haraba minal kuffar. Sesungguhnya seorang tawanan telah lari daripada kumpulan orang kafir. Kalau baca jawi ni dia macam berbelit sikit kan. Bahawasanya orang kena tawan lari mereka itu daripada kafir. Seolah-olah yang kena tawan ni ramai. Sedangkan yang kena tawan tu seorang. Sepatutnya orang yang kena tawan lari daripada mereka kafir itu. Pada hari Asyura maka diikut dengan kenderaan. Bila seorang tawanan ini telah lari dan mereka dapat dapat tahu ada tawanan lari, jadi dia telah mengejar tawanan tersebut yang lari ini ataupun dengan kenderaan, maka didapat akan dia oleh kaum. Ayalah dia orang naik kenderaan, naik kuda, naik apa semua, dapat tangkap dia. Bila dapat dia, bila dapat dia, apa yang dia dilakukan, maka berkata ia, terus lelaki yang lari daripada kumpulan kafir ni berdoa kepada Allah Ta'ala. Dia terus baca doa. Apa doa dia? Ini doa dia. Allahumma bihaqi yaumi asyura najjini minhum. Allahumma bihaqi yaumi asyura najjini minhum. Ya Allah, dengan kebenaran hari Asyura, mana keberkatan hari Asyura, najjini minhum, selamatkanlah aku daripada mereka itu, daripada orang kafir yang kejar aku ni. Doa ni dimustajabkan oleh Allah.
Allah mustajab terus. Maka dibuta oleh Allah Ta'ala akan mata mereka itu. Jeffrey ini baca-baca terus buta. Dia kata, ya Allah, selamatkanlah aku daripada orang kafir yang mengejar aku ni, ya Allah. Mereka kafir, ya Allah, selamat aku. Dia tak sebut butakan mata mereka, tak. Dia doa dia, Allahumma bihaqi yaumi asyura najjini minhu. Oleh sebab itu Al-Imam Ghazali juga menyebut dalam kitab Bidayah dia bahawa sesungguhnya kalau kita berdoa kepada Allah, doa minta Allah selamatkan kita, cara Allah nak selamat itu hak Allah Ta'ala. Jangan kalau kita nak doakan, ya Allah, pelingkuplah orang ni, dia curi motor kita, kita doa apa? Ya Allah, pelingkupkan dia ni, buncitkan perut dia sampai meletus macam bisul, biarkan keluarga-keluarga dia mampus habis, kira-kira. Tetapi jangan berdoa begitu. Serah kepada Allah Ta'ala. Ya Allah, aku serahkan kepadamu, aku telah dizalimi. Itu terpulang pada Allah. Itu terpulang pada Allah. Maka doanya umum, Allahumma bihaqqi yaumi asyura'a najjini minhum. Maka dibutakan oleh Allah Ta'ala akan mata mereka itu. Tengok-tengok semua buta. Semua buta. Bila buta ni, baca doa ni kalau Allah izinkan, insyaAllah. Saya masa duduk Mesir dulu pernah berlaku. Allah makbulkan doa. Allah makbulkan doa. Jadi saya baru sampai Mesir, orang kata duit tak boleh simpan kat rumah. Jadi saya pun bawa lah duit. Duit dolar tu saya bungkus-bungkus macam orang tua-tua dulu, ada jahit lengkap kan. Dan seluar ni dalam. Duit dolar ni untuk satu tahun. Untuk satu tahun. Memang untuk satu tahun. Untuk satu tahun. Ada yang budak-budak yang ada pula sama dengan saya ni, dia masih ma'had lagi. Masih ma'had. Pakat anak kita yang baru umur 16 tahun. Seorang tu 16, seorang tu 15. Berjalanlah satu tempat nama Hayus Samin. Hayus Samin. Kerana nak ziarah sahabat. Lepas tu sudah ziarah-ziarah, dah waktu malam, pukul 12.30 malam dah. Oleh Mesir pukul 12 ni dah lengang. Dah tu Hayus Samin ni tempat yang jauh. Saya bila nak tahan teksi, teksi tak ada juga. Tiba-tiba dalam satu kereta datang. Satu kereta macam Proton sedan tu apa nama? Proton tu. Dia tiba-tiba ada empat orang datang pakai topeng, keluar pisau. Yang besar sikit saya, tapi bukan macam ni, dulu kurus kan, begitu. Dah tu dua orang ni budak-budak lagi. Saya kata, kau lari biar aku lawan Arab ni. Kalau mati pun aku seorang dia mati. Saya masa saya nak lawan Arab ni, takdir Allah Ta'ala, Arab ni terterap semua. Bukan keramat Ustaz Syukri, tak. Allah makbulkan doa ketika itu. Di antara amalan saya, walaqad atina Dauda minna fadlan ya jibalu awibi ma'ahu wattayra wa alanna lahul hadid, kan? Supaya Allah boleh melembutkan semua itu terpulang pada Allah. Maka tertera bila Arab ni jatuh semua, tertera empat orang ni, saya pun terus lari sebelah. Lari sebelah, Arab tu cari-cari tak jumpa, dia pun start kereta belah terus. Udah tu nak balik ke rumah Perak, jauh. Dari sini sampai masjid MITC. Lepas tu saya terpaksa cari dua orang budak ni. Rupanya dua orang budak ni, seorang bawa $700 Amerika, seorang lagi $600 Amerika. Saya lebih sikit untuk satu tahun. Kalau campur-campur, orang Arab ni kalau dapat, kaya orang Arab ni. Maknanya kalau kita benar-benar terdesak, dan Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita baca zikir, ada mah amalan kita berterusan, insya-Allah lah Allah beri pertolongan gitu. Pertolongan.
Ada makcik ni sebab dia mengaji dengan saya di Taman Sri Gombak tu, dia amalkan walaqad ataina Dauda minna fadlan ya jibalu awibi ma'ahu wattayra wa alanna lahul hadid. Tiba-tiba ada orang nak ragut dia daripada belakang. Dia kata, tiba-tiba ustaz saya cekik. Orang yang ragut tu pun terkejut. Aku ragut daripada belakang, dia cekik aku pula. Sampai sekarang makcik tu, dia kata, saya pun pelik ustaz. Saya kata, apa amalan makcik? Ustaz ajar dulu lah. Walaqad ataina Dauda minna fadlan ya jibalu awibi ma'ahu wattayra wa alanna lahul hadid. Cerita Nabi Allah Daud alaihissalam. Nabi Allah Daud alaihissalam. Tu kisah benar. Kisah benar makcik ni cakap saya. Mengaji saya di Taman Sir Gombak tu. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Allah makbulkan. Bukan kerana Allah makbulkan. Barangkali kerana dah membiasa baca ayat tu, ketika itu Allah berikan pertolongan. Allah lembutkan segala-galanya. Orang yang ganas jadi lembut terus. Habis. Lemah apabila berhadapan dengan kita. Bukan setakat besi boleh dilembutkan. Orang juga kalau berniat jahat, maka lemah dia terus. Dia jadilah lemah kan. Sama balik kita kata, qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana Allahu bi ulumihi fid darain. Maka bila selamat ni, bila buta semua ni, dia terselamat, maka jadilah ia puasa pada demikian hari. Oh, bersyukur dia pada hari Asyura tu. Maka tak kala datang malam, tiada dapat sesuatu hendak memakankan dia. Sebab dia orang tawan, bekas tawanan, lari daripada orang kafir. Dia berpuasa hari itu, dia waktu nak berbuka tak ada makanan. Maka datangkan dia malaikah pada tidurnya, bermimpi bertemu dengan malaikat dalam tidur. Maka minum akan dia hidup dengan minuman. Mana dalam mimpi bertemu dengan malaikat, malaikat bagi minum kat dia. Maka minum akan dia, dia pun minum dalam mimpi. Hidup ia kemudian daripada demikian itu 20 tahun tiada berkehendak kepada makanan dan minuman. Allahu akbar. Ni cerita, cerita yang disebut oleh seorang ulama yang alim, Al-Imam An-Nasafi rahimahullahu taala. Mudah-mudahan Allah memberkati pertemuan kita semua. Ada beberapa soalan yang bertubi-tubi orang tanya saya sebab sekarang dia jadi viral dalam Facebook, WhatsApp. Baca istighfar, nak baca astaghfirullahalazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, ataupun nak baca astaghfirullahalazim alladhi la ilaha illa huwal hayyu. Berapa pandangan di kalangan para alim ulama? Berapa pandangan di kalangan para alim ulama? Di kalangan ulama-ulama mazhab dan juga pakar bahasa Di kalangan mazhab kita, Al-Imam Syafi'i rahimahullahu taala menyatakan bahawa sesungguhnya membaca istighfar itu hendaklah dibaca secara mansub, iaitu astaghfirullahalazim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum Kena astaghfirullah, aku memohon keampunan akan Allah Ta'ala. Astaghfirullah al-azim. Siapa Allah? Lafzul jalal ni sifatnya al-azim. Jadi dia sifat yang kedua. Alladhi si mausul menjadi sifat yang ketiga. Alladhi la ilaha illa hu. Ini adalah silah kepada isim mausul. Silah kepada isim mausul. Dia isim mausul ni memerlukan kepada silah hubungan dan juga a'id kembalinya domir. Kembali domir hu wallah. Al-hayya jadi sifat kepada Allah.
Al-Qayyuma, sifat kepada Allah. Wa atu, waw itu ataf kepada astaghfiru. Wa atubu, tadi astaghfiru, mana wa atubu ilahi ilallah. Ini paling masyhur, pujaan paling masyhur, sehingga disebut dalam kitab Hasyatul Bajuri jilid yang pertama dalam bab sembahyang istisqa, meriwayatkan bahawa bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika membaca khutbah pada hari yaumul membaca khutbah ketika mana salatul istisqa, membaca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Benda ni saya dah hurai begitu lama dah menerusi kitab Hidayatul Salikin dulu. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum qayyuma wa atubu ilaihi ilaihi astaghfirullahal azim. Bukan ilaik, bukan ilai. Ada orang baca ilaik, nah ilaihi, sebab Allah, bukan ya Allah. Kalau dibaca hu al-hayyu al-qayyum, boleh ke tak boleh? Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyu, harus mengikut kaedah bahasa Arab. Dalam kaedah bahasa Arab, al-hayyu merupakan khabar kepada muqtada mahzub, takdir dia huwa. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwa, siapa Allah itu yang kita minta ampun tu, takdir dia huwal hayyul qayyum. Bukan huwa, ini mahzub nama dia, tiada di dalam, tapi ditakdirkan begitu untuk memberi maksud memuliakan, memuji Allah. Di dalam istilah nahu, uslubul madhi nama dia, uslub al-madhi. Contohnya kita baca bismillah, macam-macam bacaan boleh baca. Bismillahirrahmanirrahim, semua bagi bawah, itu memang kena baca dalam semayang, itu sahaja. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kalau kita nak baca bismillahirrahmanirrahim, boleh. Bismillahi huwa arrahmanirrahim. Dinamakan uslub madhi, bentuk memuji Allah. Boleh dibaca bismillahirrahmanirrahim. Mana bismillahi a'ni arrahmanirrahim. Bismillahi arrahmanirrahim. Bismillahi arrahman nirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Yang tak boleh, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim, tidak boleh. Di ujung tiba-tiba bagi bawah tak boleh. Tiba-tiba ujung bagi bawah tak boleh. Ini kaedah ilmu nahu. Mana kaedah ilmu nahu membenarkan sama ada ianya adalah khabar kepada muqtada mahzub, takdiru huwa, ataupun dia menjadi badal kepada huwa yang mahzub. Siapa huwa itu? Allah. Jadi badal kepada huwa la ilaha illahu, sebab dia la mahallalahu minal i'rab, hu itu ar-rahmanur rahim, jadi nama dia badal, nama dia badal mutabik. Ataupun disebut dalam istilah ilmu nahu dinamakan ataf bayan. Ataf bayan iaitu ataf yang menerangkan sesuatu yang tidak jelas. Contohnya Allahumma salli ala sayyidina, ya Allah selawatlah, ya Allah selawatlah ke atas penghulu kami. Siapa penghulu? Tak jelas. Muhammadin. Muhammadin nama ataf bayan, menerangkan maksud sayyidina ialah Muhammadin. Ja'al Faruq, telah datang Faruq. Siapa? Umar ibn Khattab. Umar itu khusus, Faruq itu tak jelas. Oleh sebab itu astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illahu, siapa? Al-hayyul qayyum.
Nama dia Attah Bayan. Nama dia Attah Bayan. Tiga bacaan boleh. Tiga i'rab. Pertama ialah sifat. Yang kedua khabar kepada muqtada mahzub. Yang ketiga badal ataupun Attah Bayan. Ini yang dah diterangkan dalam syarah Mishkatul Masabih yang dibaca oleh Maulana di masjid ini. Dalam kitab Mishkatul Masabih, syarah di Mirqat menyatakan boleh dibaca Al-Hayya. Ini masyhur. Paling masyhur Al-Hayya Al-Qayyuma, ini masyhur. Adapun baca Al-Hayyu kena takdir. Huwa ataupun Al-Hayyu dia jadi badal, ataupun Al-Hayyu jadi Attah Bayan. Jadi Attah Bayan. Tapi paling masyhur riwayat Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Tapi kakak-kakak contohnya yang bertanya dengan saya ni, Al-Hayyu ke Al-Hayya? Afdal ila Al-Hayya. Kalau baca Al-Hayyu kena tahu sebab apa baca Hayyu. Ini dah bawa khabar mubtada mahzub taqdiru huwa ala sabilil uslubil madhi, atas dasar memuji Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu dibaca Al-Hayyu sebagai mana bismillahirrahmanirrahim. Asalnya bismillahirrahmanirrahim. Itu penjelasan. Jadi tak kita menyalah mana-mana. Kalau Jeffrey selama ni baca Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illahu wal hayyul qayyum, orang tanya, "Jeffrey, aku tengok dalam YouTube semua tak betul bacaan ni tak ni." Itu satu bacaan Al-Hayya. Sebab dalam YouTube tu seolah-olah orang baca Al-Hayyu semua tak betul, kan? Siapa baca Al-Hayyu semua tak betul. Betul dari sudut ilmu nahwu. Terlebih afdal Al-Hayya. Lebih afdal ialah Al-Hayya. Ini sebagai pencerahan, bertubi-tubi orang tanya. Semalam pun orang tanya lagi saya. Semalam pun orang tanya lagi. Minta saya jawab hari ini. Minta jawab hari ini. Soalan yang kedua. Ini ada orang pergi umrah. Datu dah pergi umrah. Nak pergi ke Taif. Nak pergi Taif. Adakah wajib mengerjakan tawaf widak? Tawaf widak. Orang ni kata tawaf widak, orang ni kata tak tawaf widak. Maka saya baca kitab mazhab Al-Imam Syafi'i yang bernama Umdatul Abrar fi Ahkamil Haji wal I'timar. Umdah. Satu pegangan bagi orang-orang yang soleh, orang baik pada membicarakan hukum haji dan i'timar, i'timar iaitu umrah, mengikut mazhab Al-Imam Syafi'i rahimahullahu taala yang dikarang oleh seorang ulama yang alim Al-Syekh Abdul Fattah Husaini Al-Wanai Al-Syafi'i, meninggal dunia pada tahun 1211 Hijriah, menyatakan dalam kitab beliau. Ini kitab mazhab Imam Syafi'i yang paling masyhur berkaitan tentang umrah dan haji. Syekh menyebut tawaful wida. Tawaf wida. Yusannu tawaful wida. Sunat tawaf wida. Liman kharaja min Makkata. Bagi mereka yang keluar daripada Mekah. Li ghairi masafatil qasri. Kurang daripada jarak membolehkan qasar. Sunat. Mana siapa nak buat umrah pergi ke Tanaim pun sunat tawaf wida. Sunat. Sebab dia kurang dua marhalah. Pergi ke Ja'rana. Lagi pergi ke Hudaybiyah. Mazhab Imam Syafi'i sunat. Yusannu tawaful wida, sunat tawaf wida liman kharaja min Makkata. Mereka yang keluar daripada Mekah li ghairi masafatil qasri, kurang daripada jarak membolehkan jamak kasar. Illam yakun watanan, sekiranya dia bukan penduduk Mekah. Kamuqimin bi Makkata, seperti dia bermukim di Mekah. Kita ni contohnya duduk sana 4 hari 5 hari bermukimlah. Walau afaqian arada al-khuruj lil umrah.
ataupun orang daripada negara-negara lain yang datang di situ, tujuan dia keluar ni nak buat umrah. Dia nak buat umrah. Aw arada al-khuruj li Arafata, ataupun dia nak keluar pergi Arafah. Wa ghayri ghairi nusukin, walaupun bukan kerana dia nak ihram, nak beribadat. Macam kita pergi berjalan ni kan. Nak buat umrah tak apa, dia kata. Masjid tak larat dah, dia kata. Jeffrey nak buat umrah masjid ni dah sampai ke Jeranah ni. Tak larat dah, dia kata. Cukuplah dua dah tu. Kan pergi ke Hudaybiyah pula tengok unta. Kurang masafatul qasri sunat. Mana melebihi dua marhalah adalah tawaf wida. Tawaf wida. Jadi kalau jarak daripada Mekah ke Taif melebihi dua marhalah, tawaf wida. Kurang hukumnya sunat. Ini berdasarkan mazhab kita Al-Imam Syafi'i dalam sebuah kitab yang bernama Umdatul Abrar fi Ahkamil Hajji wal I'timar ala mazhabil Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Mudah-mudahan pencerahan itu dapat manfaat kita semua. نبينا رسول الله وشافعنا حبيب الله ومولانا خليل الله عليه صلاتنا يا الله رسول الله كليم الله وأعلى أنبياء الله رسول الله صفي الله إمام المتقين الله نبينا رسول الله وشافعنا حبيب الله ومولانا خليل الله عليه صلاتنا يا الله أتانا رحمة المهدى فآمنا به يا الله فوفقنا وأكرمنا بحسن والرضا يا الله نبينا رسول الله ومولانا خليل الله عليه صلاتنا يا الله إلهي عافنا جمعا من الأمراض يا الله وطهرنا من الأوزار بفضل منك يا الله نبينا رسول الله ومولانا خليل الله عليه صلاتنا يا الله إلهي اغفر مع الأبوين إلهي ارحمهما يا الله إلهي استر جميع الحال ولا تكشم بنا يا الله نبينا رسول الله ومولانا خليل الله عليه صلاتنا يا الله إلهي واهدنا دوما لما ترضى به يا الله وكن عونا لنا يا رب بدارين معا يا الله نبينا رسول الله ومولانا خليل الله عليه صلاتنا يا الله وأنزلنا بفردوس بقرب محمد يا الله لننظر وجهك الباقي بحب المصطفى يا الله نبينا رسول الله ومولانا خليل الله
alaihi salatuna ya Allah. Ala Ahmad salatullah, ala al-hadi salamullah, wa alim ma' sahabatihi dawaman sarmadan ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tuballighuna bihal umrata wa hajj baytikal haram wa ziyarata habibika wa nabiyyika sayyidina Muhammad alayhi afdalus salati wat taslim fi sihhatin wa afiyatin wa salamatin wa lutfin wa bulughil maram. اللهم لا تمتنا حتى نرى باب السلام ونصلي خلف المقام إبراهيم عليه السلام ونشرب ماء زمزم في مسجد الحرام ونزور حبيبك ونبيك سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم بيسر ولطف وبلوغ المرام. اللهم اجعل اجتماعنا بالرحمة وافتراقنا بالمغفرة وخاتمتنا بالسعادة وألهمنا الرشد والحكمة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا وحبيبنا وشفيعنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.